Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Berita penting hari ini, berita baik daripada Perdana Menteri, berita baik daripada Kerajaan Malaysia, daripada Kementerian Kewangan Malaysia. Kerajaan menyedari keluhan ramai yang kehilangan punca pendapatan mengenai kesukaran meneruskan kehidupan seharian. Selari dengan dasar kerajaan, tiada ahli keluarga Malaysia yang akan tersisih dan kerajaan akan memastikan kemakmuran ekonomi akan dinikmati bersama. Oleh itu, sukacita saya umumkan bayaran bantuan kehilangan pendapatan BKP sebanyak RM500 secara one-off ataupun sekaligus akan dibuat bermula hari ini 26 Oktober 2021. Bantuan ini juga membabitkan peruntukan keuangan sebanyak RM434 juta demi memberi manfaat kepada seramai 870 ribu individu yang hilang pendapatan tahun ini. Semakan status kelulusan BKP boleh dibuat melalui portal BKP. Kerajaan juga akan terus membantu dan menyantuni keluarga Malaysia dengan inisiatif serta apa jua bentuk bantuan yang dapat meringankan beban mengharungi waktu-waktu sukar ini. Berikut kenyataan terkini daripada Perdana Menteri. Bantuan kehilangan pendapatan BKP RM500 secara sekali bayar one-off kepada kumpulan sasar yang terjejas akan dibayar bermula 26 Oktober 2021. Rasmi daripada Yang Amat Berbahagia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat. Sekian berita hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.